Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur Untuk video kali ini kita nak tengok Satu game yang telah dimainkan oleh Pencatur nombor 1 Malaysia Tak lain tak bukan I am Yoh Litian Baik dalam perlawanan ini Beliau menentang seorang Grandmaster Dari Vietnam yang diberi nama Nguyen An Khoi Nguyen An Khoi ini merupakan seorang Grandmaster Yang baru sahaja berusia 18 tahun Pernah menjuarai e terbuka Vietnam sebanyak dua kali dan juga merupakan bekas juara Asian Junior Chess Championship. Jadi sememangnya merupakan seorang uh, Grandmaster yang sedang meningkat naik eh, terutama di Asia. Game ni telah diambil dari Sukan Si pada tahun 2019. Dan kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh IM Yoh Litian. Manakala hitam pula dimainkan oleh GM Nguyen An Khoi. Jom kita tengok game ini. Ianya dimulakan dengan naik ke F3 kita ada knight ke f6, g3, b6, bishop g2, bishop b7. Kedua-dua pemain membuat fashion tu. Kosong-kosong castling dan seterusnya e6. Permainan diteruskan dengan d3, d5, knight b ke d2. Seterusnya c5 dan e4. Yoh litian memilih untuk memainkan King's Indian Attack eh. Satu opening yang sangat digemari oleh beliau. Kat sini hitam perlu berhati-hati eh. Pon di E4 ni tak boleh dimakan sebabnya kalau pon D makan E4, kita ada pon makan pon, seterusnya knight makan pon dan kita ada knight ke E5 membuka ruang bishop G2 membuat serangan ke atas knight E4. Kalau knight ke D6, kita ada bishop makan bishop dan seterusnya knight makan bishop dan putih boleh memulakan serangan yang ganas kat sini dengan queen ke h5. Kita dapat tengok kat sini walaupun putih kehilangan satu pawn tetapi piece lebih cepat keluar dan akan mempunyai serangan-serangan yang sangat berbahaya kat situ. Oleh sebab itu dalam posisi ini hitam tak makan pawn tersebut dia gerakkan naik ke c6. Kita ada rook ke e1 dan seterusnya bishop ke e7. Pawn c3 hitam membuat castling dan seterusnya pawn ke E5 menyerang knight yang berada di F6. Knight melarikan diri ke D7. Kita ada satu gerakan menarik yang dibuat oleh Yuh Tian, iaitu knight ke F1 merupakan satu gerakan tipikal yang biasa dilakukan dalam sistem ni dengan idea knight ini untuk datang dan membuat serangan ke sebelah kingside kat situ. Permainan diteruskan dengan pawn ke B5. Kita ada H4, satu gerakan agresif B4 Dan H5 kat sini Pawn di H5 tu kalau kita tengok sangat tinggi eh. Pawn makan pawn di C3 Dan seterusnya pawn makan pawn Kita ada H6 Hitam memilih untuk tidak membenarkan putih untuk terus mara ke depan Seterusnya Knight F ke H2 Queen A5 menyerang pawn yang berada di C3 Litian mengawal dengan Bishop ke D2 Queen A3 dan seterusnya Knight ke G4 kita ada Rook F ke B8, mengambil file B kat situ. Dan seterusnya, Litian membuat satu gerakan yang sangat cantik kat sini. Iaitu, sacrifice ataupun pengorbanan Bishop di F6. Kat sini, Hitam sememangnya tak boleh makan Bishop tersebut. Kalau Pawn makan Bishop H6, kita ada Queen D2 mengancam untuk makan Pawn di H6. Kalau hitam cuba mengawal pawn tersebut dengan bishop ke F8, kita ada knight makan pawn. Bishop makan knight dan seterusnya queen makan bishop. Dan kat sini kita dapat tengok bahawa kombinasi eh, queen, pawn dan juga knight yang berada di sebelah king side ni merupakan satu kombinasi yang sangat-sangat bahaya. Oleh sebab itu, selepas gerakan bishop makan pawn kat sini, hitam tidak mengambil sacrifice tersebut. Ankoi memilih untuk Queen makan pawn di C3. Kita ada rook C1 menyerang queen di C3. Queen lari ke A3 dan seterusnya bishop ke G5. Bishop A6 menyerang pawn di D3. Bishop makan bishop E7 dan seterusnya knight makan bishop. Queen ke D2 dan queen hitam makan pawn percuma di D3. Litian menggerakkan queennya ke G5 membuat serangan ke arah knight yang berada di D7 Kita ada King ke F8 kat situ Dan seterusnya kat sini kita ada lompatan Knight ke H4 Queen ke H7 Dan seterusnya satu lagi gerakan pengorbanan yang telah dibuat oleh Yoh Litian Iaitu Knight ke F6 menyerang Queen dan juga menyerang Knight yang berada di D7 dan juga H7 dalam posisi ni enjin telah mengatakan bahawa naik ke F6 ni merupakan satu gerakan yang salah. Namun pertandingan ini merupakan pertandingan rapid eh di mana kedua-dua pemain pada masa ni mempunyai masa yang tak banyak sangat eh jadi sememangnya kedua-dua pemain akan membuat kesalahan demi kesalahan dan siapa yang membuat kesalahan yang lagi banyak dialah yang akan kalah kat sini. Baik jadi permainan diteruskan dengan pawn G makan naik di F6 kita ada pon makan pon kat situ sambil menyerang knight knight melarikan diri ke g8 dan seterusnya sekali lagi yoh litian membuat pengorbanan piece biasalah sekarang musim korban eh raya haji eh jadi aa, banyak pengorbanan dibuat kat sini pengorbanan seterusnya oleh yoh litian ialah bishop makan pon d5 ini merupakan satu pengorbanan yang bagus eh kenapa sebabnya kalau pawn makan bishop, kita ada satu gerakan yang menarik. Korang boleh cuba post video ini kat sini dan cari gerakan yang ingin disambung, ingin dibuat oleh Yuh Litian kat sini. Lompatan naik ke G6 buat check eh? Dan kat sini tak ada apa yang hitam boleh buat Kecuali makan naik tersebut menggunakan pawn F Dan selepas itu kita ada pawn makan G6 Dan kalau kita tengok kat sini Walaupun Putih telah memberikan satu piece Namun Pawnnya yang berada di F6 dan juga G6 ni merupakan dua pawn yang sangat-sangat kuat dan telah pun tinggi ya eh, mencuba untuk membuat serangan ke arah King Hitam. Memang sangat bahaya kat situ. Oleh sebab itu, selepas gerakan Bishop makan pawn, kita ada Knight G makan pawn di F6 memilih untuk tidak mengambil sacrifice yang telah dibuat oleh Bishop di D5 kat situ. Kita ada bishop makan pawn e6 dan seterusnya pawn makan bishop. Rook makan pawn e6 dan kita ada bishop ke d3. Kat sini Litian memilih untuk makan knight menggunakan rook di f6. Knight makan rook dan seterusnya queen makan knight sambil membuat check. King lari ke g8 dan seterusnya rook makan pawn c5. Hitam rook b1 membuat check. King lari ke h2 dan seterusnya queen ke d7 kita ada rook g5 check king terpaksa lari ke h7 dan seterusnya satu gerakan menarik kat sini yuh litian telah membuat satu gerakan yang sangat cantik yang menyebabkan hitam mengalami kekalahan korang boleh cuba post video ni kat sini dan cari ni gerakan yang ingin dibuat oleh yuh litian ya kita ada rook ke G6 eh. Sekali lagi Membuat exchange sacrifice Apakah idea kat sini? Yoh Litian ingin Membuat ancaman checkmate Dengan gerakan rook ke H6 Dan seterusnya Queen ke H8 Checkmate kat situ Oleh sebab itu Hitam Terpaksa memakan rook tersebut Menggunakan bishop Kita ada bishop Makan rook Dan seterusnya Pawn Makan bishop Sambil membuat check King Terpaksa lari ke G8 Dan seterusnya Gerakan terakhir Untuk membuat ancaman checkmate Kat sini Kita ada knight ke f5 dalam posisi ini sememangnya hitam dah tak ada apa untuk dibuat kat sini ini merupakan kekalahan untuk hitam uh, namun Ankoi memilih untuk meneruskan perlawanan ini dengan rook ke h1 eh membuat gerakan gerakan yang melambatkan checkmate king makan rook kita ada queen d1 membuat check king lari ke g2 dan seterusnya queen d5 sekali lagi membuat check dan selepas gerakan king lari ke h2 sudah tidak ada apa-apa gerakan lagi yang boleh dibuat oleh hitam uh, untuk membendung checkmate daripada dilakukan. Eh. Kita ada ancaman Queen G7 naik ke E7 membuat fork kat situ. Dan kalau Queen melarikan diri ke tempat yang tidak sepatutnya, kita ada Queen F7 dan seterusnya checkmate di H7. Terlalu banyak ancaman kat sini dan hitam Nguyen Ankoi telah memilih untuk resign dan menyerah kalah kat sini. Satu kemenangan cantik buat Yuh Litian dan selepas pusingan kedua ni uh, Litian telah berjaya memenangi pusingan-pusingan seterusnya dan telah pun berjaya dinobatkan sebagai juara eh, ataupun penyandang pingat emas bagi pertandingan catur rapid sukan C si, dan seterusnya mencipta sejarah dalam sukan catur membawa pulang pingat emas pertama bagi sukan catur dalam sukan C. Si. Jadi tahniah sekali lagi buat Yuh Litian kerana telah banyak mengharumkan nama negara. Sama-samalah kita meneruskan sokongan terhadap Yuh Litian dalam usaha untuk mendapatkan gelaran Grandmaster pertama bagi Malaysia. Baik, jadi saya rasa itu saja untuk kali ini. Di kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha kepada semua yang menyambut perayaan itu. Itu sahaja. Silakan like, share juga subscribe kepada channel kami untuk terus menyokong usaha kami dalam menaikkan industri catur. Korang juga boleh pergi ke playlist kami untuk tengok video-video menarik yang lain. Itu sahaja. Selamat bercatur. Assalamualaikum. Bye-bye.